Siswa. Baiklah, anda semestinya tertanya-tanya, bagaimanakah suara ini dapat ditafsirkan? Bagaimana perjalanan suara sehingga boleh sampai ke otak? Baiklah, perjalanan suara dari telinga ke otak merupakan suatu sistem yang begitu rumit dan terperinci sehingga kita tidak terfikir dan tidak terbayangkan begini hebatnya kuasa Allah SWT. Sebenarnya gelombang suara mula-mula dikumpulkan oleh cukul telinga dan selanjutnya gelombang ini akan terus memasuki ataupun menedah ke gendang telinga. Hal ini akan menyebabkan tulang-tulang di telinga tengah bergetar. Akibatnya, gelombang suara akan diterjemahkan kepada getaran gerak, yang mana getaran gerak ini yang disebut akan dibawa oleh gendang telinga, yang selanjutnya menyebabkan cairan yang berada di koklea akan bergerak. Di sini getaran gerak akan diubah menjadi denyut saraf yang akan bergerak menuju ke saraf otak melalui saraf rongga di telinga. Sebenarnya terdapat cara kerja yang rumit di dalam koklea, iaitu yang terdapat di dalam telinga kita. Koklea sebenarnya mempunyai beberapa saluran yang berisi cairan. Saluran koklea ini mengandungi alat-alat kortik yang mengandungi alat indera pendengaran, di mana organ ini tersusun di atas sel-sel yang berbulu. Getaran di dalam cairan koklea ini akan diteruskan kepada sel-sel ini melalui selaput batang, iaitu tempat alat-alat kortik berada. Ada dua macam sel bulu, iaitu sel bulu dalam dan sel bulu luar yang berada di dalam telinga kita. Tergantung pada frekuensi suara yang datang, sel-sel bulu ini akan bergetar berbeza-beza yang memungkinkan kita untuk membezakan pelbagai ragam suara yang akan kita dengar. Baiklah, sebenarnya sel bulu luar ini akan mengubah getaran suara yang telah dikenali menjadi denyut listrik dan meneruskan perjalanannya kepada saraf pendengaran. Kemudian informasi yang diterima ini, iaitu daripada kedua telinga, akan bertemu di dalam susunan olivarik utama, di mana alat yang terlibat dalam jalur pendengaran adalah sebagai yang berikut, iaitu interface colliculus di dalam istilah sains, dan middle geniculate body, dan akhirnya selaput pendengaran. Manakala garis biru yang berada di dalam otak menunjukkan jalan yang ditempuh oleh nada yang berfrekuensi tinggi, manakala garis merah untuk nada yang rendah. Baiklah, kedua koklea yang berada di tubuh badan kita ini akan mengirimkan signal yang diterima kepada kedua belahan otak tadi. Sebenarnya jelaslah sistem yang menjadikan kita dapat mendengar adalah satu sistem yang tersusun atas bentuk-bentuk yang berbeza yang telah dirancang dengan cermat sehingga ke bahagian-bahagian yang paling kecil dan terperinci. Sebenarnya sistem ini tidak mungkin akan berfungsi sekiranya salah satu daripada sistem-sistem yang kecil ini ataupun salah satu bahagian yang terkecil ini tidak wujud. Maka keseluruhan sistem ini tidak akan berfungsi dan akan berlaku yang sebaliknya, iaitu kelembapan pendengaran ataupun dinamakan pekak. Baiklah, sebenarnya oleh kerana itu amat jelas bahawa telinga adalah contoh lain dari penciptaan yang sempurna. Pertama, paru-paru menyediakan udara panas, di mana udara panas ini akan merupakan sumber utama bagi suara untuk mengeluarkan suara sebelum kita sampaikan kepada indera pendengaran, iaitu telinga. Baiklah, fungsi utama proses ini adalah dengan penghirupan udara yang kaya dengan oksigen ke dalam paru-paru. Udara yang dihirup dan disejuk melalui hidung ini akan turun dan menuju ke trachea, iaitu tekak dan ke bawah, di mana oksigen dalam udara akan diserap oleh paru-paru ataupun oleh darah di dalam paru-paru, yang kemudian berganti dengan karbon dioksida yang dikeluarkan melalui paru-paru yang tersebut itu juga. Baiklah, udara yang keluar dari paru-paru ini akan melewati pita suara, di mana terdapat di trachea.
Pita suara ini menyerupai, kita ibaratkan sebagai tirai ataupun langsir yang kecil yang dapat ditarik dengan kegiatan tulang rawan yang terdapat pada trachea. Tulang rawan ini berada di tempat yang kecil di mana pita suara itu menempel di kawasan trachea. Baiklah, selama berbicara ataupun sepanjang kita bercakap, pita-pita ini akan tertarik-tarik dan sekaligus akan menyebabkan getaran dengan udara yang dihembuskan melalui trachea tadi atau melalui pita suara kan. Hal ini akan menentukan nada suara seseorang. Semakin tegang pita suara, semakin kuat nada suara ataupun suara yang akan dikeluarkan. Baiklah, udara yang disuarakan melalui pita-pita suara ini dan mencapai permukaan melalui hidung dan mulut. Udara ataupun suara yang mencapai pita-pita tadi ini akan melalui hidung dan mulut. Bentuk mulut dan bentuk hidung seseorang pula menambah sifat peribadinya. Menarik di sini, di mana bentuk mulut dan bentuk hidung ini akan menjadikan sifat peribadi bagi seseorang yang khas, yang wujud pada dirinya sendiri, di mana tidak ada kesamaan di antara manusia. Lidah yang bergerak pula akan menjauhi dan mendekati pada langit dan bibir, yang akan membuat pelbagai ragam dan bentuk sehingga menjadikan suara ataupun bentuk sebutan setiap manusia itu berbeza-beza antara satu sama lain. Baiklah, melalui proses ini banyak otot yang akan bekerja di dalam kecekapan yang tinggi. Lagi cepat seseorang itu bercakap, lagi banyak otot-otot yang bergerak. Sebagai contoh, apabila seseorang sedang bersuara, orang yang mendengar akan membandingkan suara yang didengarnya dengan suara yang telah terakam di dalam mindanya, di mana suara yang terakam ini akan dibandingkan dengan suara yang baru didengarnya di luar tadi. Kemudian ia akan segera mendapat berujar atau mendapat reaksi jika itu adalah suara yang pernah dikenalinya ataupun yang pernah didengarnya. Kerana itulah maka keduanya akan saling bertemu, saling mendekati dan terus mengenali dan kemudiannya akan memberikan salam. Baiklah, subhanallah, sungguh indah ciptaan manusia, sehingga Allah menjadikan setiap organ dan tubuh badan manusia ini terperinci dan teratur sehingga kita dapat melakukan kerja seharian kita dengan sebaiknya. Baiklah, untuk ulasan dan kupasan yang seterusnya kita lihat sebentar dan kita akan beritahu lagi selepas ini.